Kan kita nak sambung. Betul eh? Betul. Okey. Dah ready? Boleh mula? Dah. Okey, kita mula eh. Alright, box and whiskers plot. Yang ni saya rasa awak memang tak pernah belajar lagi. So, kita baru nak mula ni. Ini ada dalam nota. Saya pergi terus gambaran box and whiskers plot. Okey. So, hari tu saya terlupa nak bagi tahu. Untuk Imran dengan Dini, saya dah ada printkan nota. Tapi saya terlupa nak bagi hari tu. Nanti esoklah saya bagi dalam kelas eh. Okay, Miss. Okay. Okay, alright. Miss. So, box and whiskers plot sebab topik ni banyak sangat diagram. Nanti penat awak nak salin. Okay. Box and whiskers plot, dia basically kita mencari Q1, Q2, Q3. Lepas tu kita nak lukis dalam bentuk box. Okay. So, kalau ini box and whiskers plot awak tu, dalam nota kita dah ada dah Q1. Q2 dengan Q3 dia akan lukis dalam bentuk kotak. Ini yang kita namakan dia sebagai box plot. Okey. Lepas tu kita akan ada satu garisan keluar daripada box plot tu yang ni. Dengan yang ni. Itu yang kita namakan dia sebagai whiskers. So gabungan dua tu jadilah box and whiskers plot. Okey. Lepas tu bila kita lukis, kita mesti ada fence. Fence ada dua, ada upper fence and lower fence. Bentuk dia fix kat situ, lower fence dengan upper fence mesti garis putus-putus, dotted line. Lepas tu kita ada outlier. Outlier ni kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada, bergantung kepada data. Okay, and then outlier pun shape dia fix macam tu, star, bunga macam tu. Okay, cukup semua benda ni. Jadilah box and whiskers plot. Kita terus jawab example macam mana nak draw box whiskers plot eh. Okay. Daripada box and whiskers plot juga, kita boleh interpret data skewness tu. Puncak kita lukis tu nanti dia mesti kat Q2. Itu awak punya puncak bukit. Then awak akan tarik pergi maksimum, tarik minimum. Kalau kita punya distance tu sama, awak dapat bentuk symmetrical. So komen kita symmetrical distribution lah. Sebab whiskers dia sama panjang. Okay. Yang kedua, kalau dia whiskers sebelah kanan lagi panjang, dia jadilah skewed to the right ataupun positively skewed. Kalau whiskers sebelah kiri yang lagi panjang, so dia jadilah skewed to the left ataupun negatively skewed. Okay, kita pergi example 12 terus. So, the table shows the distribution of marks increase 1. Draw box whiskers plot for the above table. Okay. Dia dah bagi marks, itu kita punya data. And then dia bagi number of student. Ini sebenarnya F, frequency kita. And then dia bagi cumulative frequency, yang itu F besar. Okay. So, nak start box plot, first kita kena cari 5 item dulu. So, kita kena cari Q1, Q2, Q3, upper fence, lower fence. So, sekarang kita kena cari satu-satu. Kita start dengan Q1 dulu. So, nak dapatkan Q1, dia mesti 1 over 4 of our data. Total data kita ada kat sini. Hujung cumulative awak tu. Itu summation frequency. So, kita ada 1 over 4 times 48. 1 per 4 darab 48. Kita akan dapat 12. Kita terus ambil ke 12 ni sebagai jawapan? Tak. Tak, 12 tu apa sebenarnya? Dia punya bilangan. Yes, good. Dia punya bilangan data. So, observation ke 12, kita kena tambah dengan observation ke 13 bahagi 2. Ingat, ini integer. Kita mesti buat macam tu. So, dalam table, kita kena cari bilangan data yang ke 12. Data ke 12 ada kat mana? Markah berapa yang data ni 12? 2. Dan kedua eh, yang cumulative frequency ni semua orang saya rasa tahu baca kot. Kalau 7 ni maksudnya data pertama sampai data ke 7. Second tu dia ada 20 maksudnya data ke 8 sampai data ke 20. Kalau 29, data ke 21 sampai data ke 29. Ah, itu cara awak nak baca. So sekarang data ke 12 ada kat markah 2 lah. So markah 2 tu, so 2. Data ke 13 pun kat tempat yang sama. Tambah 2, bahagi 2. Kebetulan kita dapat jawapan yang sama kat situ. 2. Next kita cari Q2, median.
So Q2 means half of our data. So half times 48, kita akan dapat 24. So data yang ke-24 tambah data ke-25 bahagi 2. So data yang ke-24 ada kat 3. So 3 tambah 3 bahagi 2. Dapatlah 3. Dah ke? Dah. Okay, next kita cari Q3 pula. So Q3, 3 quarter of your data. So 3 over 4 times kan dengan 48. So kita akan dapat observation ke-36 tambah observation ke-37 bahagi 2. So observation ke-36 kat mana? Data ke-36. Empat markah. Dekat 4 ni kan, data ke-36. Okey, 4 markah. Data yang ke-37? Dekat 5. Dekat 5. Good. So 4 plus 5 over 2. So kita punya Q3 akan jadi 4.5. Okey ke? Dah. Settle Q1, Q2, Q3. Next kita nak masuk fence. Okay, untuk fence kita ada dua. Upper dengan lower. Kita pergi upper fence dulu. So untuk upper fence, formula dia fix. Dia sentiasa macam ni, jangan ubah. So dia Q3 plus 1.5 Q3 minus Q1. Lepas tu kita kira masuk satu-satu. So Q3 4.5 plus 1.5 Q3 minus Q1. So 4.5 minus 2. Tekan kalkulator dapat berapa? Lapan point dua lima. Alright, settle. Next kita nak cari lower fence pula. Lower fence pun formula kita fix dia Q1 minus 1.5 Q3 minus Q1. Okay, lagi sekali gantilah satu-satu data. So dia akan jadi 2 tolak 1.5, 4.5 tolak 2. Ni dapat negatif ni. So jangan terkejut. Boleh je dapat jawapan negatif. Dapat negatif berapa? Negatif 1.75. Okay. Semua orang dapat? Dapat jawapan yang sama? Dapat. Okay, so untuk upper fence and lower fence, it's fixed. Formula dia memang itu, dia tak berubah. Okay, dah siap 5 benda ni, kita dah bolehlah start lukis box plot. Okay, so box plot, benda pertama kita kena lukis, kita kena ada number line. Number line kita mesti guna proper scale. Okay, proper scale kat situ kita yang kena tentukan. Awak dah biasa buat graf kan, orang tahu nak pakai scale apa. Scale tu kena tengok data kita lah. Sekarang ni cerita kita tadi pasal markah. Data kita gap satu-satu. So number line awak pun kena gap satu-satu lah kat situ. Bermula dengan paling rendah sekali. Paling rendah tadi kita ada negatif 1.75. So saya kena bermula sekurang-kurangnya negatif 2. Okay, paling tinggi data kita 9. So saya lebihkan 1, 10. Maksudnya number line kita bermula daripada negatif 2. Lepas tu gap naik 1, 1. Sampai dah 10. Awak boleh pakai pembaris lah. Make sure gap awak tu sama. Okey. Dah ke? Dah siap dah number line?
Dah middle. Okay, dah. Alright, so sekarang bila dah set number line, kita nak lukis box plot. So box plot tu kotak tadi ada Q1, Q2, Q3. So Q1 bermula dekat 2. So saya mula kotak kat 2 lah. And then kotak tu stop kat Q3. Q3 tadi 4.5, agak-agak 4.5 tu kat tengah-tengah kan. Okay, so lukislah mula kat 2, stop dekat 4.5. Okay. And then Q2 tu lukis satu garisan. So dia ada Q2 dekat 3. Ini yang kita namakan dia sebagai box plot. Okay. And then awak label lah. Tadi kita dah ada Q1. Q1 tu 2. Kita ada Q2. Q2 tu 3. And then Q3. Kat tengah-tengah 4.5. Okay, siap. Kita dah settle lukis 3 ni. Next kita nak lukis fence pula. Pagar kita mesti dotted line. Okay. So mula dengan apa fence? 8.25. Dotted line tadi agak-agak 8.25 dekat mana? And then awak label. Ini awak kena. Ya. Yeah. Yang lepas kosong yang sebelah kiri tu memang satu balik ke? Alah, saya yang salah label. Ha-ha. Yang dekat garis line tu. Thank you, betul kan? Saya punya skill yang tak betul. Okay. Okay. Alright, and then lower fence pun kita kena label lah tadi. Negative 1.75. Agak-agak lah ada kat mana. And then pun label. Setiap benda yang awak dah lukis, awak label benda tu apa sebenarnya. Okay. Dah, siap dah sampai pagar. Dah. Okay. Next kita nak cari maximum dengan minimum value. Okay. Minimum value, data kita tadi yang paling kecil sekali. Markah kita paling rendah tadi berapa? Dalam table, markah yang paling rendah. Satu. Okay, so itu yang akan jadi minimum. Minimum ni dia ada banyak bentuk. Ada orang buat garisan je. Saya suka buat bulat. So, bulat kat satu, kita label dia sebagai minimum. Lepas tu kita tarik lah daripada bulat tu pergi ke box plot. Okay. Next, kita cari maksimum pula. Maksimum mesti data yang paling tinggi. So, markah paling tinggi berapa tadi? 9. 9, okey. Kalau kita nak lukis 9 ni, 9 ni awak tengok position dia dah keluar daripada pagar. Dah terlebih daripada upper fence. Dia tak boleh. Maksimum dengan minimum mesti inside fence. Dia mesti duduk dalam pagar. So, bila dia terkeluar pagar, automatik benda tu akan jadi outlier. So, bila outlier, kita lukis star kat 9 tu. Ni nama dia outlier. Kira dia dah jadi data yang terkeluar. Okay. So kita kena pilih second highest data sebagai maksimum. So markah kedua tertinggi tadi berapa? 8. 8. Alright. So kat 8 akan ada satu lagi bullet. Kita label dia sebagai maksimum. Lepas tu awak tarik. So siaplah awak punya box and whiskers plot. Box plot tu kotak, whiskers garisan yang kita tarik pergi ke maksimum dengan garisan yang kita tarik pergi minimum. Okay, kalau soalan minta lukis box plot sampai sini je. Siap dah. Next, soalan tu suruh komen. Kalau komen, interpret mesti cerita pasal skewness. Maksudnya kita kena nampakkan dia punya distribution dulu. Okay. So distribution kita ikut nota tadi, puncak bukit tu mesti kat Q2. So kat Q2 mula turun, tarik pergi minimum dengan turun, tarik pergi maksimum. Okay. Saya cakap dia bukit-bukit, ini sebenarnya nama dia distribution eh. Kalau orang tu suruh sketch distribution, ah dia suruh lukis bukit ni lah sebenarnya. Alright. So based on our distribution, apa komen kita sebenarnya? Positively skewed. Very good. It's positively skewed sebab dia lebih cenderung ke arah positif. So you can comment positively skewed ataupun kalau awak nampak tu dia sebenarnya lebih cenderung ke arah kanan. Boleh juga awak comment skewed to the right. Madam, masih tak faham lagi. Macam mana kita nak tahu dia positive skewed tu? Awak tengok data awak lagi memanjang ke arah mana?
ekor saya ni, whisker saya panjang ke mana. Kalau dia macam ni kan, puncak kat Q2 ni, daripada Q2, kira daripada Q2. Q2 pergi maksimum, dengan Q2 pergi minimum. Siapa lagi panjang? Q2 pergi maksimum kan? Okay, bila dia lagi panjang ke arah maksimum, maksudnya dia lebih panjang ke arah positif. Jadilah positively skewed. Ataupun skewed to the right. Kalau dia lagi panjang ke arah kanan, ni ke kanan dah ni. Sorry, ayat saya dah terbalik lah. Kalau dia lagi panjang ke arah negatif, barulah dia jadi negatively skewed. Kalau jarak dia semua sama, dia jadi symmetrical. So, tengok je dia lagi memanjang ke mana. Ke arah positif ataupun ke arah negatif. Based on number line awak tu. Okay ke? Okay, faham. Terima kasih, madam. Alright. Yang lain? Ada soalan? Tak ada. Tak ada. Okay. Kalau tak ada, saya proceed. Example 13, dia dah bagi data. Cuma dia bagi data dalam bentuk stand leaf. Draw box whiskers plot. Yang ni saya tinggalkan sebagai kerja hari ni. Esok, pukul 9 saya masuk kelas, saya nak tengok mana rupa box plot awak. Boleh? Boleh. Tak boleh pun bolehkan juga. Okay. Next, kita masuk pula untuk group data. Okay, kalau ingat dah lama dah belajar hari Ahad hari tu. Hari Ahad kita belajar nak cari mod, median, mean, persental, kuartil. Ada 5 benda untuk ungroup data. Sekarang, 5 benda tu juga kita nak belajar untuk group data. Apa syarat group data hari tu? Siapa ingat? Apa syarat group data? Interval. Very good. Awak mesti ada class interval. Kalau tak ada class interval, dia dah jadi ungroup. Okay. Ni saya rasa saya boleh pergi dengan laju sebab semua orang macam terror lagi saya rasa dia ni. Okay. Kita start dengan mean. Mean, notation kita still sama. Dia guna X bar. Formula dia, summation of fx divide by summation of f. F tu frequency, x ni midpoint. Yang ni saya rasa ramai orang ingat lagi kot. Frequency darab midpoint bahagikan dengan total. Okay. Kita terus bagi example 14. Example 14, calculate the mean of a life content of 40 batteries. Maksudnya kat sini dia dah bagi dah. Inilah kita punya total frequency. Kalau awak tak perasan, bolehlah number of battery ni frequency awak tambahkan. Awak dapatlah juga kat situ 40 nanti. Okay. So summation of F kita dah ada. Kita nak kena cari summation FX. Nak dapatkan FX, kita kena ada midpoint dulu. Macam mana nak cari midpoint? Upper limit, tolak lower limit bagi 2. Tolak ke tambah? Tambah. Okay, tambah bahagi 2. So 1.5 tambah 1.9 bahagi 2. Yang tu je kan? So kat situ kita akan dapat 1.7. Saya rasa yang ni semua orang ingat kan? Saya pergi laju eh. So kita akan dapat 1.7, 2.2, 2.7, 3.2, 3.7, 4.2, 4.7. Dah ke? Settle ke midpoint sorang-sorang? Alright. Next, kita nak masukkan dalam calculator lah sebab satu-satu FX ni kita nak kena calculate summation dia apa. Okay, kita ada dua cara. Satu, awak tekanlah satu-satu tu. Atau awak tambahkan. Lagi satu cara, total ni, table ni kita nak masuk dalam calculator. Yang tu reti tak? Masuk table dalam calculator? Tidak. Okay, kita kena pergi buka calculator sekejap eh. So, saya keluar yang ni. Awak ada dah salin kan? Midpoint semua dah siap kan? Sebentar ya. Saya pakai class whiz eh. Sebab ramai pakai class whiz kan? Betul. Okay. Okay. Keluar tak calculator? Sekejap. Okay. Keluar tak calculator? Keluar. Keluar ya calculator tu. Alright. So sekarang kita nak masukkan. So first, kena tekan shift menu.
Lepas tu tekan button bawah ni. Tekan ke bawah. Kita nak ambil statistik nombor 3. So tekan 3 statistik. And then dia akan tanya frequency on atau off. Kita nak onkan frequency tu. So ambil nombor 1. Okey ke? Saya ulang lagi sekali eh. Shift menu. Lepas tu tekan button ke bawah. Ambil nombor 3 statistik. And then dia tanya frequency on atau off. Kita ambil frequency tu on. Nombor 1. Alright. Dah, kita dah onkan frequency. So sekarang kita nak masukkan dalam table. So tekan menu. Lepas tu ambil nombor 6. Nombor 6 tu dia, kalau pergi kat nombor 6 dia tulis statistik. Ambil nombor 6. Lepas tu ambil nombor 1. One variable. Keluar tak table? Okay, so itulah yang kita nak masukkan sekarang. X would be your midpoint tadi. FREQ tu kita punya frequency. Alright, so sekarang masukkan satu-satu dalam data awak. Dalam calculator tu, midpoint masuk satu-satu. Frequency pun masuk satu-satu. Miss, saya frequency tadi macam mana, Miss? Shift menu. Dah, shift menu. Dah. Lepas tu tekan button ke bawah tu. Okay. Ada keluar statistik, nombor 3. Nombor 3, tekan frequency tu on. Okay. Tadi okay, bawah. Thank you, Miss. Nah, okay. Kalau awak tak onkan frekuensi, nanti table awak ada keluar X je. Frekuensi tu tak ada. Tak boleh nak masukkan nanti. Dah ke? Dah siap dah masukkan data? Belum. Oh, belum. Baiklah, saya tunggu. Dah. Semua orang dah. Ya. Okey. Lepas tu kita tekan button OPTN tu yang bawah button shift. Dia ada option OPTN. Kita tekan tu. Lepas tu kita nak ambil one variable calculator nombor 3. Lepas tu awak keluarlah, dia keluar list jawapan banyak-banyak tu. Sama tak dengan display saya? So yang kat pertama dia akan keluar X bar. X bar tu mean. Itulah jawapan kita. 3.4125. Okay. Tapi kita tak boleh alih-alih muncul jawapan kan? Kita kena ada jalan kerja. So bawah dia tu dia buat summation X. Summation X tu sebenarnya summation FX awak. 136.5. Itu yang kita nak tadi. Baris yang ketiga tu summation X squared. Itu summation FX squared 484.75. Itu nanti kita nak pakai kat tempat standard deviation lah. Kita sekarang nak pakai yang tu, kita nak yang atas tu je sebenarnya. Dapat ke? Keluar sama? Sama. Okay. So nanti esok kita nak belajar standard deviation. Kalau saya suruh masuk data dalam calculator, semua orang dah terer eh. Okay, madam. InsyaAllah. Esok kita tengok nanti. Alright, saya sambung semula. So tadi kita dah dapat lah, dah boleh lah terus masukkanlah summation FX yang kita dapat tadi. Berapa tadi? 136. 136.5 divide by FX kita, F kita 40. Dapatlah jawapan yang dia bagi kat baris pertama tadi, 3.4125. Calculator tu dia dah bagi jawapan dah sebenarnya, awak dah boleh check. But then calculation ni mesti tunjuk siapa nak bagi siapa. Kalau alih-alih muncul jawapan dia takkan dapat markah. Sini mesti ada markah jalan kerja, baru ada markah jawapan. Macam biasalah. Okay, settle untuk min. Dah? Boleh saya proceed ke? Boleh. Boleh. Saya pergi yang kedua untuk mod. Okay. Sebelum nak faham mod ni, kita kena faham konsep boundary dulu.
Saya tambah nota kat tepi. Yang ni tak ada dalam nota, kena tambah sendiri. Okay. Untuk boundary, kita ada dua jenis interval. Okay. Interval yang pertama, ini no interval saya cipta sendiri je lah. Contohlah kita ada 15 sampai 19. Lepas tu 19 sampai 24 lah saya letak. Ini contoh interval saya. Okay. Kalau kita perasan kat sini, data dia jadi data yang bersambung. Dia stop kat 19, lepas tu dia sambung balik kat 19. Okay. Bila kes macam ni, kita punya lower boundary, kita terus dia ambil kat situ. Yang bahagian kiri tu. Maksudnya lower boundary kat kelas tu akan jadi 19. Upper boundary pun straight away kita terus ambil je nombor tu. So dia jadi upper boundary 24. Itu konsep yang pertama. Okay. Kita ada konsep yang kedua. Saya letak interval lagi sekali. Contoh 15 sampai 19. 20 sampai 24. Okay, bila kita tengok kat situ, data kita tak bersambung. Untuk first dia stop kat 19, yang bawah tu dia jadi 20. Bila kes macam ni, nak dapatkan lower boundary, nombor yang ada, kita kena tolakkan 0.5. So dia akan jadi 19.5. Itu lower boundary kita. Upper boundary pula, nombor yang ada, kita kena tambahkan dengan 0.5. So dia akan jadi 24.5. So ini ada dua konsep boundary. Kalau data bersambung, kita tak payah buat plus minus. Terus ambil je. Kalau data tak bersambung macam ni, so upper boundary dengan lower boundary, awak kena buat plus minus 0.5. Okay ke? Okay. Ha. Dia yang ni penting sikit sebab start mode, mode, median, mean, semua nanti kita ada, mean tak ada. Mode, median, kuartil. Tu semua ada lower boundary. Kalau kita salah cari lower boundary, salah teruslah nanti. Salah terus jawapan. Boleh ke saya proceed kita jawab soalan? Boleh. Boleh. Diam tanda setuju. Saya terus kita pergi masuk untuk mode Example 15. Okay, so find the mode of frequency distribution given below. So sebelum kita nak terus masukkan data tu, nak masukkan dalam jawapan, kita kena ada class mode dulu. Maksudnya cari frekuensi paling tinggi, tengok kelas dia kat mana. So highest frequency 35. Maksudnya inilah class mode kita. Saya highlight lah kalau kuning. Okay. So kita boleh masuk satu-satu dalam formula nak cari mod. Okay, formula tak payah salin. Ni saya salin nak tunjuk satu-satu je. LB. LB ni untuk lower boundary. So sekarang ni lower boundary kita 30 tu kena tolak 0.5 ke terus ambil je? Tolak. Kena tolak. Good. So dia akan jadi 29.5 plus with D1. So D1 tu frequency of class mod 35 tolakkan dengan frekuensi before class mode. Maksudnya kita kena cari 35 tolak 22. Tolak orang atas. 35 tolak 22 kita akan dapat 13 kan? Okay. Over. D1 lagi sekali. So 13 lagi sekali kat situ. Next D2 pula. D2 dia pergi orang bawah pula. Frekuensi class mode minus frekuensi after class mode. So 35 tolak 20 kita akan dapat 15. Okay. And then last one darab C. C tu untuk size class. Size class kita berapa kat sini? 30 pergi 34. Awak suka kira pakai jari kan? 5. Kira lah pakai jari. 5. Okay. Nak kira pakai jari boleh. Ataupun sebenarnya kita pakai konsep boundary. Upper boundary tolak lower boundary kat situ. 34.5 minus 29.5. Dapatlah 5. Okay. Lepas tu tekanlah calculator. Ha, tekan calculator dapat berapa mod? Thirty one point eight two.
Itu. Okey. Ini pun macam biasa. Jalan kerja satu markah, jawapan satu markah. Dia bagi markah kat situ. Dan dia tapi particularnya biasa orang akan tengok kat sini lah. Lower boundary tu. Lower boundary tu salah, out terus. Okey, settle untuk mode. Next, kita masuk median. Ni dalam nota ada formula kan, saya sekilas kita jawab soalan baru kita tahu satu-satu tu nak tulis apa. Okey, so untuk median, sebelum mula jawab, kita mesti cari cumulative frequency dulu. Macam mana nak dapatkan cumulative frequency eh? Ever saw ni cumulative frequency. Macam mana kita nak dapatkan cumulative frequency? Tambah satu-satu. Betul. Kita tambahkan dia satu-satu frekuensi tu. So kita akan start dengan berapa ni? Satu. Sedihnya dia nak jawab satu. Okey, saya tambahlah ya. Saya akan dapat next one. 4 9 9. 16 29 38 45 48 50. Nak double check, summation F pun mesti 50. Okay, dah ke? Siap dah cumulative frequency? Boleh saya sambung? Boleh. Okay, so kita nak dapatkan median. Sama macam tadi, kita mesti cari kelas median dulu. Nak cari kelas median, half of your data. So data kita 50, bahagikan dengan 2. So kita dapat 25. So kena cari data ke 25 ada kat mana. Kalau tengok daripada cumulative frequency tu, ada kat mana? Data ke 25, kelas dia yang mana? Yang ke-21. Kat mana? 25. Okay, good. 21 hingga 25. Saya highlight color kuning ni. Itu kita punya kelas median. Okay. So now kita dah boleh jawab masuk dalam formula satu-satu. So formula kita LK. LK tu lower boundary of class median. So lower boundary kita sekarang ni berapa? Kena tolak ke tak perlu? Tolak juga, data tak bersambung kat situ. So we have 20.5 plus with N over 2. N tu data kita tadilah yang kita dah bahagi 2 tu. 25. Tolakkan dengan F besar. F besar tu cumulative frequency. Tapi dia ada K tolak 1. K tu kelas median. Tolak 1 maksudnya before kelas median. So kita kena ambil cumulative frequency before kelas median. Yang atas ni, yang saya tengah bulat tu. So kita kena ambil 16 kat situ. Divide by F kecil. F kecil frequency. K class median. So frequency of class median 13 kat situ. And then times of size of your class. 21 sampai 25 pun samalah, 5. Nak pasti upper boundary tolak lower boundary 25.5 minus 20.5. Dapatlah 5. Lepas tu tekan calculator. Pasalnya ada 23.96. Apa dia tadi? Siapa nak tanya? Ada nak tanya soalan ke? Bukan. Okey. Dah ke? Dah. Alright, kita pergi seterusnya. Kuartal dengan persental. Kuartal dengan persental, formula dia sama dengan median. Dia beza sikit je kat bahagian tengah ni. Yang saya highlight color kuning tu. Kalau tadi median kita nak ambil kat situ 1/2. So kalau kuartal Q1, 1/4. Kalau Q3, 3/4. Dia beza kat situ je. Yang lain lower boundary, frequency, cumulative frequency tu semua sama.
Okey. Untuk persentil pun benda yang sama, cuma kalau persentil dia kena per 100. Kalau contoh soalan tu minta P 67. Ha, kena dah 67 per 100 darab N. Yang lain pun semua sama. Okey. Ini dia nak highlight. Saya rasa hari tu saya dah tulis kat dalam kelas kot. Q1 akan sama dengan P25. Q2 akan sama dengan P50. Q3 akan sama dengan P75. And then interquartile range ataupun IQR is fixed. Q3 minus Q1. Okay, tu je nak note dia biar awak tahu sikit lah term-term tu. Okay. Example 17. For the frequency distribution below, fine. Median, first quartile, third quartile, interquartile, P10, P70. Okay, banyak dari situ. Kita cari satu-satu. So, first step sama. Kita mesti cari cumulative frequency dulu. Maksudnya, satu-satu frequency tu awak kena tambahkan dia lah. Jangan buat careless kan kat sini. Kalau cumulative frequency salah, habis terus nanti. So, dia akan jadi 4, 15, 35, 80, 105, 117, 120. Okay. So sekarang kita cari yang pertama, median. So nak dapat median, kita kena cari kelas median dulu. So untuk kelas median, half of our data, 120 bahagi 2. So kita kena cari data yang ke-60. So data yang ke-60 akan ada dekat 55. Okay, good. 50 hingga 59. Ini kelas median kita. Alright eh. So, maksudnya kita kena pentingkan tiga benda tadi. Frekuensi kelas tu kita nak. Cumulative frekuensi sebelum kita nak. Dengan lower boundary. Okay, itu yang nak masuk dalam formula. So, median ataupun Q2 akan sama dengan lower boundary. So, kena tolak ke tak tu? Tolak kan. So 49.5 plus with N over 2, so 60 yang kita dah dapat tadi, minus cumulative frequency before, so 35, divide by frequency 45 times size of your class. Size kelas kita berapa sekarang? 10, good. Lepas tu tekan calculator. Lima lima point kosong enam. Orang lain semua dapat ke ni? Dia senang je ni. Dapat eh. Ni kalau exam ke? Exam tak. Mana tahu UPS keluar semua je dua markah ya macam tu. Okay. Kita sambung seterusnya. B, kita nak cari first quartile. So first quartile maksudnya 1 over 4 timeskan dengan data kita. So kita dapat 30 kat situ. So 30 ada kat mana? Dekat atas dia kan? Ini akan jadi kelas Q1 kita. Alright, so repeat the same thing basically. Awak kena ada lower boundary. Awak kena ambil frequency. Awak kena ambil frequency before. Cumulative frequency before. So for Q1, we will have 39.5 plus 30 minus 15 over 20 times 10. Dapat berapa? Empat puluh tujuh tepat ke? Tak ada perpuluhan eh? Betul. Okay. Boleh saya proceed? Boleh. Okay, kita pergi C. Third quarter pula. So third quarter 3 over 4 times 120. So kita nak kena ambil data yang ke-90. Data yang ke-90 dia duduk dekat bawah tu lah. Sini.
kelas Q3 kita. Lagi sekali ambil benda yang sama. Dia bosan je sebenarnya kan. Lower boundary, frequency, cumulative frequency before. Okay. So Q3 akan jadi 59.5 plus with 90 minus 80 over 25 times 10. Dapat berapa? 63.5. 63.5. Okey. Next kita nak cari interquartering. So IQR, it's fixed tadi Q3 minus Q1. So 63.5 tolaklah dengan 47. Dapat berapa tu? 16.5. 16.5. Good. Okay. Last one. E. 10 and 70 percentile. So kita kena cari P10. Kita kena cari P70. Okay. Proses yang sama je. Dia tak ada beza pun. Cuma sekarang kena per 100. So 10 per 100 darab 120. Kita akan dapat 12 kat situ. Okay. 12 maksudnya kelas kita kat mana? Kalau 12. 14. 30 sampai 39. Okay, good. 30 hingga 39 itu kita punya kelas P10. So lower boundary, frequency, cumulative frequency. Jangan salah ambil yang tiga benda tu. Okay. So our P10 is equal to lower boundary kita kena tolak. So 29.5 plus 12 minus 4 over 11 times 10. Dapat berapa? 36.77. Okay, last one. P70. So 70 per 100 darab 120. So kita akan dapat 84 kat situ. Okay. Data ke 84 ada dekat mana? Yang last kali. Data ke 84 last kali? Data. Bukan tengok interval. Data. Lima puluh lima sembilan. 84, 69 lah. 559 baru sampai 80. Kan? Kita nak 84. So betul, dia betul, dekat betul, sini. Alright. So maksudnya dia ada kat kelas Q3. Tempat yang sama. Setuju? Dia ada kat tempat yang sama? Setuju. Okay. So maksudnya kita punya calculation akan sama dengan Q3 tadi. Soalan C. Yang berbeza dia kat tengah. Sini saya highlight color kuning tu je. Sebab yang tu tadi kita buat 3/4. Sekarang kita buat 70/100. Yang lain, lower boundary, frequency, cumulative frequency, semua sama. Okay, so kita boleh kira dengan lajunya, dia akan jadi 59.5 plus with 84 minus 80 over 25 times 10. Kira dapat berapa? 75.5. Betul ke? Macam salah. Dengar tu saya dah tahu salah. 61.1. 61.1. Mana kau jauh terheban jauh sangat tu. 61.1. Okey, betul. Yang 61.1 tu saya rasa betul. 75 tu salah. Okey, macam mana saya tahu betul ke salah? Dengar tu belum agak. Okey. Bila kita dah tentukan kelas, jawapan kita mesti ada dalam range tu. Maksudnya tadi kan kita dah tahu P70, soalan last tadi dalam range 60 hingga 69 kan? Itu kelas awak. Maksudnya jawapan awak pun mesti dalam range tu. 60 up to 69. So tadi kita dapat 61. Logik lah. Kalau tiba-tiba awak jawab tadi 75.5, saya tahulah confirm salah sebab dia dah keluar daripada range. Untuk setiap item pun macam tu. Contoh tadi kelas Q1, 40 up to 49. Kita dapat 47. Betul lah tu.
Kalau tiba-tiba Q1 tu awak dapat 52, dah salah lah confirm. Sebab dia dah keluar dah daripada range tu. Jawapan awak confirm dah salah. Okey ke yang tu? Okey. Okey, dia dengan sedih je. Okey, okey. Alright. So, kita stop kat situ. Saya stop kat sini hari ni. Ada apa-apa nak tanya? Miss nak tanya? Untuk yang ada satu soalan tu, kenapa kita 10 bagi dengan 100? Sebab dia minta persentile. Bila persentile, persentile tu per 100. So kalau dia minta 10 persentile, soalan E ni ke? Sebab ni dia minta 10 persentile. So kalau 10 persentile maksudnya persentile yang ke 10. So 10 per 100 darat dengan data. Faham. Okay. Dia ikut kat situ sebab ayat persentile sebab tu per 100. Kalau dia minta tiba-tiba 68 persentile. So 68 per 100 darat 120. Ada soalan lain? Tak ada. Okey je. Senang je. Okey. Senang sangat kan? Dia mengantuk kan buat benda ni. Okey, kalau tak ada apa-apa kita stop kat sini. Saya jumpa awak esok dalam kelas. Jangan lupa box plot tadi esok saya nak tengok. Cantik ke tak cantik box plot awak lukis? Baik, Miss. Alright. Kita jumpa esok. Thank you. Thank you, Miss.